ramai penggunaan dia. You boleh buat spray, you boleh buat skincare macam serum, you boleh buat massage oil. Minyak urutan memang kreatif. Kalau anda tanya saya, bisnes ni memang sangat kreatif. Okay? So, sekejap ya. Okay. So, ramai penjual essential oil dari syarikat-syarikat besar yang saya katakan tadi, dia orang cuba suruh pengguna dia minum atau makan essential oil. Memang itu satu cara yang sangat bahaya. Okay? Walaupun satu titik saja, tapi satu titik itu cukup powerful. Dan dia cukup potent ya, dan kalau ada direct contact ya, memang dia akan sifat dia menghakis. It's very corrosive ya, especially 100% toluen punya essential oil. Memang kita kena guna dengan of course kena ada ilmu yang betul dan juga cara yang betul. So this seller actually she is selling that lemon essential oil. Okay, lemon essential oil. Lemon kan kita selalu jumpa lemon dekat dapur kita, memang dia makanan. Okay, tapi kalau dia dah jadi essential oil, memang dia satu titik dia bersamaan dengan 10 biji lemon. Dia cukup konsentrasi, dia cukup pekat ya. That's why itu seller dia suruh you macam nak imunisasi anda tak baik kan, so saya cadangkan anda minum satu titik lemon campur dalam minuman anda, air sejuk. Okay, lepas tu you just minum saja setiap hari, setiap pagi you minum. So saya rasa cara dia cakap memang dia tak terangkan kenapa anda perlu minum cara begitu. Sebab saya certified aromatherapist, the moment she asked me to do that, I already know that it's a wrong way. Sebab kita juga kena fahamkan satu ilmu kimia yang sangat basis, yang sangat asas. Okay? Macam air dengan minyak. Air dengan minyak, dua-dua ni bercampur tak agak-agaknya? Tak campur kan? So memang minyak pati ni dia sifat dia ringan, dia akan mengapung di atas ya. Air dia sifat dia lebih berat, dia akan tenggelam ya. So memang dia ada dua layer yang memang takkan bercampur. Okay? So dia kata satu titik letak dalam segelas air. Minum. Okay? You gaul dengan sudu dan you minum. So what will happen is it will still separate when it goes down to your sistem penghadaman. Then it will happen direct contact of that one drop of essential oil inside your usus, inside your perut. So if you do that every single day, it will actually harm your stomach. Then slowly you akan dapat gastritis, you akan dapat ulcer. Ya, so jangan sekali-sekali anda cuba minum walaupun satu titik. Ya, kalau ada orang yang cadangkan cara yang macam ini, you mestilah you mesti betulkan dia. Okay, you share your knowledge, what you have learned today. Sebab ini memang kimia yang asas kan, sangat-sangat basic punya. Minyak dan air tak campur. Okay, kalau you nak air dengan minyak campur, you kena letak solvent kan. You kena letak alkohol, you kena letak solvent untuk mixkan dia dua-dua ni sekali. Okay, so ini satu I think this is one of the most important thing I would like to share. Dan juga kalau kita buat spray kan, kita buat spray, kita cuma pakai air dengan minyak pati saja kan. So saya suka buat spray ni dekat dapur saya. Saya selalu buat spray ni, okay? So
So saya isikan spray ni, okay, saya tak isi penuh lah sebab saya suka tukar yang baru, selalu buat yang baru sebab ni tanpa pengawet. Ya, dia cuma air dengan minyak pati saja. So sebab dia tak ditambah dengan bahan pengawet, kita pun tak nak spray ni jadi tempat pembiakan bakteria, betul tak? That's why we have to use it kurang daripada satu minggu. Maksimum 2 minggu saja, tapi you kena check lah. Tengok ada pertumbuhan ke atau pembiakan apa-apa ke, kena check. Ya, sebab ni fresh, dia memang natural. Air dengan essential oil saja. So kalau anda nak buat spray, memang you kena setiap kali, you kena shake ya, kena goncang untuk campurkan air dengan minyak dulu. Ya, sebelum anda spray. Ya, sebab kalau you tak goncang, memang you akan spray air saja. Air yang akan keluar saja. Ya, essential oil ni dia memang masih di atas air tu. Okay, so kena goncang dulu. So kalau anda belum cuba lagi, anda buatlah ini. Start from your dapur. You kena bermula dari satu tempat kan. You kena buat satu langkah. You start from your dapur. Okay, saya rasa memang ini sangat praktikal dan semua orang akan sukakan resepi ini. So spray ni you isikan, biasanya you boleh beli dekat online Lazada, Shopee ke, dan kalau you masih tak tahu lagi boleh check dengan upline lah. Dia akan ajar you macam mana, okay, untuk dapatkan spray ni. So isikan separuh ya, selalunya saya isi separuh sebab saya kena habiskan cepat ya. Separuh dengan air filter ya, air bersih. Jangan air pipe ya, air bersih, air filter. Best nano filter water lah ha. Kan, dia memang tak ada bakteria. Okay, so you isikan. Lepas tu you letak 20 titik lemongrass. Dan 10 titik you ikut cita rasa anda sendiri. Atau ikut kegemaran anda sendiri. Kalau anda masih tidak lagi cuba kelima-lima essential oil kita, memang you kena buat resepi ni dan try. You kena cuba ya. Dan saya suka mix dengan 10 lagi titik peppermint. Okay. Jumlahnya 30 ya dalam spray botol ni. Dan you kena goncang, lepas tu you spray. Mana-mana yang ada serangga, mana-mana yang ada semut, mana-mana yang ada lalat, memang sangat mujarab terhadap menghalau serangga dan juga nyamuk. Okay? Macam kalau anda ada diffuser, memang you boleh pakai lemongrass dalam diffuser untuk menghalau nyamuk juga. Okay? So ini satu cara yang paling singkat, paling senang untuk anda start ya, transformasi hidup anda dengan essential oil. Okay. So inilah salah satu teknik ya, kecuali menggunakan menerusi diffuser. Dan juga kita ada berapa flavor EO rasanya. Ada tak yang tak tahu atau sudah tahu, boleh tak just check, just letak dalam chat group. Wow, kita sekarang dah ada 155 orang. Wow, hebat. Hebat luar biasa. Ini confirm lah dah jadi mini rally dah. Cuma kita buat online saja. Okay, spray botol tu berapa ml? Spray botol air yang saya pegang tadi 200 ml. So saya isi separuh saja 100 ml. Okay. So kita dalam jenama TrueSense under Tupperware Brands Malaysia, kita ada 5 jenis EO ya. Kita ada lavender, kita ada peppermint, okay. Kita ada lemongrass, kita ada eucalyptus, minyak kayu putih, dan juga kita ada rose geranium. So, which one is your favorite? Kita buat Q&A sekejap ya. Which one is your favorite? Ada tak yang dah pakai, dah try ke semua EO kita?
Saya suka eucalyptus. Ada yang kata eucalyptus, rose geranium, semua best semua ya. Citrus, peppermint, eucalyptus, peppermint, lemongrass ya. Memang setiap EO dia ada dia ada sifat dia yang tersendiri. Dia ada penggunaan dan juga kesan dia yang sangat tersendiri ya. So macam saya memang suka sangat lavender. Kenapa saya suka lavender? Sebab lavender ni dia memang akan boleh mendatangkan satu efek yang sangat menenangkan. Kalau anda bau lavender. Okey, kalau anda tengah fikiran tak boleh macam tak stabil ya, anda juga boleh bau lavender. Aroma dari lavender ni dia memang sangat calming and soothing, dapat mententeramkan jiwa kita. Okey, dia juga sangat bagus kalau anda tidak dapat tidur dengan lebih lena. Okey, ada satu tips yang anda boleh try malam ini juga. Ya, kalau anda ada lavender, please put it out together. Alright, put it out. Okey, kalau anda ada satu bantal, sekarang anda dekat ada yang dekat bilik tidur ke, ada tak? Kalau anda dekat bilik tidur, ya, you letak satu titik ya dekat bantal anda. You experience malam ini. Pasti, saya guarantee anda akan tidur dengan sangat lena. Okay? You tak try, memang you takkan tahu. Apa yang saya ceritakan sekarang, memang you tak akan faham apa yang saya katakan kalau anda tak cuba. Okay? So this is one of the things that you can start malam ini juga. Satu titik, okay, letak atas your bantal, your pillow, okay, and then you just experience, you will wake up very refreshing the next day sebab you dah sangat tidur, sangat lena malam ini, ya. And this is proven. Memang ada banyak scientific journal, paper memang ada cerita tentang keajaiban lavender ni terhadap improve our sleep cycle and make us sleep better. Okay? Alright. Kalau anda jangan risau, dia tidak akan meninggalkan sisa-sisa kotoran atas bantal anda sebab ini 100% tulen. Okay? Tulen punya memang dia akan cepat meruap. Okay? So kecuali minyak itu tidak tulen, you akan jumpa sisa kotoran atas bantal anda. Okay? So this is one thing you can try this tonight. Okay? Kalau you ada spray, you boleh buat pillow spray juga sebab saya rasa musim PKP ni ramai yang tengah stres kan. Stres nak sales lebih kan. Ada yang dah diberhentikan kerja, kesian nak cari kerja, tengah stres. Ada yang tolak gaji kan, ramai yang tengah stres. So kita kena start to do something for ourselves. Jangan terus stres saja. Tidak berguna langsung kalau kita terus stres saja. So kita ada satu solusi yang cukup mudah. Anda cuma guna lavender saja dalam kehidupan anda. Saat anda rasa rimas, cemas, okay, susah nak tidur, taklah lavender. Okay, satu titik memang you akan rasa lain. Okay, you boleh buat pillow spray juga. You spray you spray around your bed. Dia sangat bagus untuk menghalau bed mites tau, bed mites. Dalam bahasa Malaysia panggil bed mites. Okay, so pepijat ya, sangat bagus untuk menghalau pepijat juga. Sebab pepijat ni dia sangat tidak suka bau lavender. Okay? So you boleh try, you spray around your bed sebelum anda tidur. 30 minit sebelum anda tidur. Okay? Ini satu tips juga you boleh try. Lavender lah. Okay. EO yang seterusnya yang nak saya terangkan adalah peppermint. Saya rasa peppermint ni memang EO kegemaran semua orang. Memang semua orang sukakan peppermint. Kenapa?
anda sukakan peppermint? Sebab setiap kali anda bau peppermint, you rasa macam mana? Segar. Segar, ya, sangat segar, boleh fokus dengan lebih lagi. Okey, kalau anak-anak tengah belajar, ya, nak lebih fokus, boleh pakai peppermint. Okey, ada satu tips ya untuk untuk anak-anak yang bersekolah yang nak masuk Dewan Peperiksaan, kan dia orang kadang-kadang rasa macam tiba-tiba semalam semua yang saya baca tiba-tiba dah hilang. Semua dah hilang, tak boleh ingat, ya. Penggunaan peppermint memang boleh meningkatkan daya ingatan kita juga. Okey, sebab saat anda bau peppermint, memang apa yang you pernah dalam fikiran anda akan datang balik. Ya, dia ada satu efek yang memang you kena experience, ya. So you boleh setkan environment itu. Setiap kali anak anda tengah belajar, you diffuse peppermint, pasangkan peppermint, diffuser anda dengan peppermint, memang dia akan membantu anak anda lebih concentrate. Okay? Ada yang kata hilang sumbat hidung best. Ya. Okay. Kita buat satu eksperimen sekarang, boleh tak? Kalau anda ada peppermint sekarang, okay, apa yang anda perlu sekarang adalah peppermint dengan tapak tangan anda sahaja. Okay, ada tak? Okay, macam I dah buka. So, you just hulurkan tapak tangan. Kita buat exercise ni ya. Kita buat sekali. Okay, lepas tu anda letak satu titik atas tapak tangan. Nanti I jelaskan kenapa ya kita boleh buat begitu ya. Satu titik atas tapak tangan. Lepas tu kita gosok. Gosok sampai kita ada rasa tenaga, kan? Tenaga, haba. Lepas tu kita tarik nafas sedalam-dalamnya. Tarik nafas. Apa you rasa? Memang best kan? Untuk sesiapa yang tengah mengantuk, aduhai, boleh buatlah. Boleh buat ya exercise ni. Okey, kalau anda tengah bermesyuarat lama, okey, nak concentrate, balik kepada mesyuarat anda, you boleh buatlah. Ini satu tips yang sangat-sangat wow. Kan, you akan rasa minyak pati tu dia masuk dan dia turun ke dalam sistem anda, kan? Turun dan masuk ke dalam peparu anda. Terus dia menusuk ke otak juga, yang ada yang pernah rasa dia sangat kuat ya. Okey, wow, saya memang suka buat ini. Setiap kali saya rasa nak mengantuk ya. Kalau anda memandu jauh jarak ya, kena buat ni juga ya. So, kenapa kita boleh letak satu titik direct atas kulit, kan? Selalu saya pun ajar, saya selalu kata jangan letak essential oil terus atas kulit kita, kan? Kenapa kali ini pengecualian pula? Ada sebab dia. Kita kena tengok keadaan dan juga bahagian badan yang mana kita letak essential oil tu. Okey, macam tapak tangan kita, memang dia dia tebal, kan? Kulit dia lebih tebal. Dan juga tapak kaki kita memang kulit dia lebih tebal. Kalau dibandingkan dengan kulit muka kita sangat halus dan juga nipis. Ya, jangan sekali-kali anda guna essential oil terus kepada kulit muka ya. Itu tak ada pengecualian. Tapi atas tapak tangan kita ada pengecualian. Ya, cuma satu titik. Okay? Whenever you feel you need it, one drop, you will go a long way for essential oil. Ya, sebab dia potent, dia memang sangat pekat. Ya, so you can really do this all day whenever you feel you are so tired. Okay? Dan juga kalau ada masker, kan?
ada tak yang pakai masker, ya, topping muka, okay? You boleh juga letak satu titik di tepi. Satu titik tak cukup. Saya rasa kalau you letak 2 titik, dia too strong. Saya rasa satu titik dekat sudut dia, bawah. Jangan letak bahagian tengah sini tau, nanti dia you will feel very pedas dekat sini. Okay, you letak dekat sudut dia. So this is kalau anda pakai mask, you boleh juga letak satu titik peppermint untuk apa ni? Refresh your breath. Kan selalu kita asyik bau kita punya pernafasannya sangat tidak menyenangkan lah. Kalau kita kena pakai more than 1 hour lagi teruk bau dia kan. Ya, ini satu tips ya, anda boleh cuba dengan peppermint. Lepas tu kita ada lemongrass. Lemongrass ni dia memang I would say dia memang superstar di kalangan populasi Melayu. Kan? Dia memang superstar, dia memang ramai yang mencari lemongrass. Ya, lemongrass ni dia memang tradisional makanan orang Melayu kan. So even kita orang Cina, kita pun suka pakai lemongrass sebab dia akan datangkan satu feeling macam sangat ong. Tahu tak? Ong. Ong ya, sebab saat anda bau lemongrass, you rasa macam mana? Macam anda berada di spa, kan? The first thing you smell from a spa, from a massage spa, atau ramai hotel sekarang, ramai hotel yang 4 bintang, 5 bintang, memang dia suka gunakan lemongrass. Kalau anda pernah pergi Bali, bercuti dekat Bali, memang hotel dia kan ada bau serai, ya. So yalah, kalau anda nak cipta satu suasana macam berada di spa, macam berada di hotel bintang 5, macam berada di Bali, you boleh diffuse lah lemongrass. Okey, atau buat spray yang saya terangkan tadi dekat dapur untuk menghalau serangga dan juga ni baking soda. Nampak tak apa yang saya pegang di sini? Okey. Saya label, saya memang guna ini setiap hari dekat tandas saya, dan juga saya guna ni untuk cuci basin-basin saya. Memang sangat efektif dan juga kos dia cukup rendah. Okey, dan 100% natural, selamat dan juga sesuai digunakan around kids lah. Memang you takkan rasa tak selamat dengan ini. Okey, so apa ini? Yang serbuk putih-putih ni apa ni? Nanti ya saya okay. Baking soda kan? Baking soda, cap yang saya guna memang cap ni lah. Okay, satu kotak ni 454 gram. Memang boleh pakai sangat lama. So satu kotak ni less than RM10. Okay, kurang daripada RM10. Anda boleh buat ejen pembersih, ejen pencuci anda yang 100% natural dan juga infused with essential oil. Berbau essential oil. Ya. So, memang saya guna serbuk ini untuk cuci saya punya tandas, my toilet bowl. Saya sekarang dah buang semua hapik-hapik kan. Tu ubat gegat semua saya dah semua tak perlu. Sebab saya sudah tahu rahsia dan satu cara yang lebih baik untuk membuang bau yang busuk dekat tandas, ya. So you have 2-in-1 function with this. You dapat tandas yang bersih, you juga dapat tandas yang berbau wangi. 2 efek, ya. So cukup senang. Kalau anda ada gelas jar macam ni atau tupperware yang boleh simpan baking soda ada sodium bikarbonat. Kan ini dia boleh digunakan untuk buat kek, buat
cookies kan, biskut boleh buat. So it's actually you can eat the baking soda. So it is extremely safe to use it in your daily life. Ya. So kalau memang ada masalah alahan, ya, resdung, alahan, you can start from reducing all the artificial fragrances from your personal care products. Macam detergent, agen pencuci baju, detergent dan juga detergent cuci tandas punya semua detergent memang dia penuh dengan bahan kimia kan. Dia ada SLS, dia ada banyak bahan kimia yang sangat berbahaya. Okay, so you boleh gantikan semua ni dengan baking soda saja. Dan dia lebih baik daripada jus lemon. Lebih baik, dia punya kuasa pembersihan lebih baik daripada jus lemon. Okay, so just isikan, saya ni dah 2 minggu saya pakai lah. Saya isi sampai sini. Usually, I fill half the jar. Okay, dah 2 minggu saya guna ni. Okay, saya letak 30 titik jumlah, 30 titik essential oil. Okay, macam saya memang suka tandas saya bau macam bau serai. Ya, so saya letak 20 titik lemongrass dan juga 10 titik citrus boost. Dan kombinasi ini sangat refreshing sebab citrus boost ni dia bau dia dari citrus, buah-buahan citrus kan. Macam bau orange, bau limau, bau grapefruit, dia macam-macam citrus ada dekat citrus boost ni. Tapi ini edisi terhad. Okay, kalau anda miss ya, bulan lepas punya promosi memang anda tidak akan dapat lagi citrus boost. Sayang kalau anda tak grab bulan lepas ya. So memang kombinasi ini sangat-sangat serasi. Lemongrass dengan citrus boost. 30 titik dalam half a glass jar like this. Lebih kurang saya rasa 200 gram kot. 200 gram. Ya, 200 gram. Okay. You boleh guna I think 2 weeks. Ya, just letak sikit saja and then you just bilas. You use your the pencuci tandas ya, you buatlah. So it's very economical, kos rendah dan juga efektif dan tandas anda bau macam dekat Bali. Okay. So this is one of the tips boleh try. Kalau for those who have ada pemaidani. Ya, ada pemaidani, ada sofa-sofa. You boleh juga guna baking soda yang dicampur dengan essential oil juga. So you letak sprinkle on your permaidani. Okay. Lepas tu you biar selama 1 jam. Biar selama 1 jam atau 30 minit lah. 30 minit hingga 1 jam biar. Lepas tu anda vacuum. Vacuum your permaidani and at the same time your whole living room will smell like wow. Kalau anda guna lemongrass memang your whole living room will smell like lemongrass lah. Sebab when you vacuum that time you are actually also diffusing the lemongrass. Okay, and then it also helps to bunuh bacteria. Dia serbuk ni dia boleh masuk ke dalam permaidani sudut yang sangat dalam tu. Lepas tu dia boleh bantu mengeluarkan sisa-sisa kotor dan juga buang bakteria dalam permaidani. Okay. So this is very good tips ya. Sofa-sofa pun sama. You just sprinkle on your sofa. Lepas tu you vacuum dan lap dengan microfiber cloth kita. Ya, itu saja. Okay. Untuk lemongrass. Dan minyak yang ketiga ialah eucalyptus. Eucalyptus, minyak ni dalam bahasa Melayu kita panggil minyak kayu putih. So minyak kayu putih memang dia ingredient ni memang anda selalu jumpa dekat Vicks.
minyak angin pun ada. Okay. So sekarang anda tak perlu beli Vicks lah. Sebab kalau anda ada inhaler, you boleh buat inhaler anda sendiri. Okay, inhaler tu pun sangat pun sangat kosnya rendah juga. Anda boleh beli dekat online. Ya, dan kalau ada yang susah nak putus what do you call that, rokok, ada sifat merokok, nak henti merokok, you boleh buat inhaler juga. Ya, dengan campuran eucalyptus dengan lemongrass. Okay, you boleh buat inhaler tu. Tak payahlah beli Vicks sebab Vicks dia bukan 100% essential oil, dia ada campur dengan bahan-bahan kimia yang lain supaya dia boleh tahan lama. Okay, so this is one of the tips. Dan juga eucalyptus ni memang dia hanya kualiti yang baik punya eucalyptus hanya berasal dari Australia. Sebab itu negara asal dia, eucalyptus. Dia ada banyak jenis spesies, tapi spesies true sense ni kita panggil eucalyptus radiata. Radiata ni dia lebih mild, dia lebih gentle. Maksudnya dia boleh digunakan atas kanak-kanak bawah 2 tahun juga. Okey, tapi dalam dilution atau pencairan yang sesuai lah. Okey. Adakah saya lebih masa? Saya rasa saya saya sampai pukul 9.30 lah. Okey, saya akan jemput Yusri. Okey? Okey, right. Minyak kayu putih ni dia juga antibakteria, dia sangat bagus. Function dia untuk membunuh bakteria, kuman dan juga virus sangat baik. Kalau anda ada join Zoom training saya 4 Februari, saya memang ada tunjukkan satu cara kita panggil steam therapy, penyedutan wap ya, steam therapy. Kita boleh buat steam therapy ni kalau kita ada simptom-simptom nak selesema, nak batuk, nak ada masalah resdung, anda memang boleh try steam therapy. You menyedut wap-wap yang panas dengan eucalyptus sekali. Memang dia boleh mempercepatkan pemulihan anda dan juga meningkatkan daya pertahanan dan juga sistem imunisasi anda juga. Okey, kalau anda ada anak-anak atau sesiapa di dalam rumah yang baru recover dari sakit, recover dari flu ke, you nak sanitize you punya bilik, you boleh guna eucalyptus juga. Tapi kena guna banyak lah. You kena guna 30 titik hingga 40 titik dalam diffuser. You biar dia diffuse for 2 jam. You tutup bilik tu, tutup semua tingkap-tingkap, tutup pintu semua. You biar dia sanitize for 2 jam. Lepas tu you buka and then it's your children punya safe playground. Kalau bilik itu memang anak-anak anda selalu main ya, you nak sanitize the room, nak buang semua bakteria. Memang kalau kita pakai spray, kita spray satu tempat yang tetap saja kan. Kalau anda diffuse, memang dia akan pergi ke semua penjuru of your room. Okay, this is one of the ways that you can try to sanitize. You tahu tak dekat hospital dekat negara Eropah, memang dia punya bilik hospital ya, memang dia guna eucalyptus untuk sanitize dia punya bilik. Ya. Dekat UK ada banyak hospital actually they approve the usage of essential oil, to sanitize the room. So you can try lah rather than use all the chemical to sanitize your room. Right? So ini eucalyptus. Ada lagi, last but not least, our rose geranium. Ini juga salah satu EO kegemaran saya. Saya memang suka sangat rose geranium. Dan kelebihan rose geranium ini, dia boleh awet muda. Kalau anda nak kulit nampak lebih jelita, nampak lebih cerah, nampak lebih awet muda, you kena pakai
rose geranium buat skincare anda sendiri. Okay. So, anda boleh tengok di sini apa yang saya pegang adalah lotion yang saya buat sendiri. Saya DIY. Ya, ini dah berapa workshop saya dah demo. Ya, semua saya letak di sini. So memang texture dia memang you akan dapat memang lotionnya yang you boleh beli dekat luar. Tapi lotion ni anda buat sendiri dan juga cap anda sendiri. Tidak ada sesiapa pun yang boleh tiru resepi ini. Hanya anda sahaja yang boleh kawal apa yang you akan masukkan dalam resepi ini. Okay? Ya, I tengok cikgu dah pegang aloe vera. So, lotion ni dia tak complicated sangat. Ya, apa yang kita belajar hari ini memang tak complicated. Kita cuba simplifykan, ya, simplify apa yang kita guna setiap hari. Jangan complicatekan produk-produk kita dengan produk-produk komersial yang memang penuh dengan bahan kimia. So ini kita boleh buat sendiri dengan 3 bahan sahaja dan kurang daripada 1 minit. Kalau anda dah mahir dah 1 minit anda boleh siap buat lotion ni. Okey? 3 bahan dan juga siap dalam masa 1 minit. Okey? Apa yang anda perlukan, memang you kena sediakan aloe vera. Aloe vera ni memang dia sangat sesuai untuk kulit yang kering. Kulit yang kering, ya. So, sekarang saya demo. Kalau anda ada aloe vera, ambillah, keluarkan aloe vera. Kita buatlah sama-sama demonstrasi ini supaya kita boleh buat lotion ni dan kita boleh pakai terus. Ya. So, dia sangat senang. Even your anak 10 tahun pun boleh buat. Of course, you kena sediakan bekas lah. Macam saya suka pakai semula bekas-bekas yang saya adalah. Saya suka beli, dulu saya suka beli organic punya skincare. Okay. So sekarang tak payah sebab saya dah tahu resepi dia. Okay, aloe vera kita hanya mengandungi 97% natural ingredients. Maksudnya cuma ada 1-2% dia ada tambah sikit dengan bahan pengawet sebab ni produk komersial kan. So kita kena tambah sikit bahan pengawet, ya. So we know that 97% is aloe vera. Okay. Satu sudu besar, ya. Satu besar dan juga satu lagi. Total 2 sudu besar aloe vera. Okay. Anda letak dalam bekas yang disediakan. Ini satu konsep yang juga sangat penting, ya. Sebelum anda letak aloe vera, apa langkah pertama yang anda perlu buat ialah anda mesti sanitize your bekas dengan Nurin Habatus Sauda Sanitizing Spray. Dia boleh membunuh 99.99% of the bacteria. Okay, sebab kita tak nak produk kita jadi tempat pembiakan kuman kan. That's why we have to sanitize our bekas. Lepas tu kita juga kena pastikan tangan kita bersih dan juga tiada bakteria. Okay. You pakailah sanitizing cream. Habatus Sauda Sanitizing Cream. Memang dia adalah test, ya, untuk membuktikan memang dia berkesan membunuh 99.9% kuman. Ya. Dia boleh bunuh kulat bakteria tapi bukan virus, ya. Bukan virus. Okay, bukan virus. Sebab dia tidak ditambah dengan alkohol. Okay, it's alcohol free dan dia juga selamat digunakan atas kulit yang bermasalah macam ada eczema, memang tidak sesuai untuk guna sanitizer yang beralkohol kan. So this is very good to sanitize your hands before you do your DIY product. Okay, lepas tu apa yang diperlukan, bahan yang kedua, minyak pembawa.
carrier oil. Ramai yang tidak kenal carrier oil. Dia begitu banyak kegunaan dia. Kalau anda nak pakai essential oil atas kulit anda, anda mesti ada carrier oil bersama-sama dengan anda. Okay, jangan sekali-kali letak direct on your kulit before dicairkan dengan carrier oil. So, anda letak 20 hingga 30 titik. Okay, into the 2 tablespoon ya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Okay, saya rasa saya nak stop dekat 28 sebab itu angka lucky number saya 28. So between 20 to 30, you nak berapa? Ikut suka hati anda. Sebab ini resepi anda yang sendiri. Okay, macam saya letak 28 titik. Okay, lepas tu saya suka guna rose geranium, lavender dengan peppermint. Okay, saya pilih 3 essential oil ni dan jumlah titik saya akan letak 8 hingga 10 titik. 8 hingga 10 jumlah EO. Okay, dalam base ni. Base ini, lotion base ni aloe vera dengan carrier oil. So lepas tu letak 8 hingga 10 titik EO. So saya letak sebab rose geranium memang favorite I. So saya letak lebih sikit ya dan saya juga tahu dia lebih baik, paling baik untuk kesihatan kulit kita. So saya letak lebih kurang 5 titik. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu saya letak lavender. Ya, lavender sebab saya nak kalau saya ada macam acne kan, lavender pun sangat bagus ya. Saya letak 3 titik ya. 1, 2, 3. Okey. Lepas tu saya letak 2 titik peppermint. Kenapa saya letak peppermint? Sebab setiap kali lepas saya sapu lotion ni, saya rasa badan saya sejuk. Dia ada cooling effect kalau ada masalah kulit gatal. Okey, gigitan nyamuk, kulit gatal lah. Kalau lotion ni ditambah dengan peppermint, memang dia akan menghentikan kegatalan tu. It will stop the irritation. Okay, dengan cooling effect tu ya. So apa you nampak sekarang memang dia tekstur dia macam mana? Jernih kan sebab aloe vera tu. Okay, so sekarang saya akan tunjukkan sesuatu perubahan ya dengan bantuan jari saya sahaja. Okay, saya ini tak boleh masuk ya, so saya guna jari saya untuk campur. Of course, jari saya dah sanitize kan tadi. Okay, so you just gaul dengan jari anda, okay, sampai dia sepati. Okay, nampak tak? Dia dah tukar jadi lotion dah. Dari tekstur jernih dan dia dah tukar jadi lotion. Tengok buat apa beli lotion yang luar punya, sekarang anda boleh buat sendiri. Lepas tu anda tahu apa kandungan dia. It's up to you, right? Dia cuma 3 bahan saja. And wow, it smells really good. Yeah. Kalau anda sekarang buat dengan saya, memang you akan tahulah apa yang saya cerita sekarang. Okay. Wow, memang dia satu bau yang memang anda akan suka. Okay, kalau anda pakai skincare yang anda suka, memang mood you pun akan jadi baik juga kan. So this is one of the ways, and then you can, actually dia sedikit saja. Macam ni, macam saya boleh guna 2 hari saja dah habis. Ya.
Sebab saya sapu seluruh badan saya sebelum saya tidur. Macam saya sapu tangan saya sapu dekat leher saya, kaki saya. Okey? Dan saya tak juga buat banyak sebab saya nak guna yang fresh setiap hari. Sebab ni dia tak ada preservative. Kan? So saya lepas habis saya buat yang semula, buat yang baru. Okey, saya janji nak setiap kali pakai yang fresh. So kalau you nak simpan, maksimum boleh simpan 1 minggu sahaja. Okey, maksimum 2 minggu. Macam spray lah, kena tengok, kena check ada tak pembiakan, ya. So this is one of my favorite recipe. Resepi ni untuk badan ya, bukan untuk kulit muka ya. Kulit muka kena kurangkan 50% essential oil. Tadi kita guna berapa? 8 hingga 10 kan? So kalau nak buat lotion untuk muka, kurangkan 50%. Jadi 4 hingga 5 titik. Ya, kurangkan. Then you can straight away use it on your face, ya. Your resepi ni bagus untuk orang yang bermasalah acne, masalah jerawat, ya. Boleh sapu dekat jerawat, ya. Okay. Dan ini untuk kulit yang jenis berminyak, ya, jenis berminyak, normal berminyak. You boleh pakai 4 hingga 5 titik EO dalam lotion base ni untuk kulit muka. Kalau kulit yang sensitif kena tolak lagi essential oil. Jadi 2 titik hingga 3 titik. 2 to 3 drops of essential oil. Okay. Letak dalam base yang sama. Okay. Kurang lagi untuk kulit yang sensitif. Ya. So untuk kulit yang berminyak, normal memang you boleh guna resepi yang saya katakan tadi lah. So inilah dia lotion. Wow, memang sangat harum. Ya, ada bau rose, ada bau lavender dan juga peppermint. Memang serasi sangat tiga ni campur sekali. Okey, saya rasa masa saya dah cukup. Kalau anda nak tahu lebih lanjut, saya ada resepi serum muka untuk anti jeragat, anti ketutan, macam-macam saya ada. Kena apa ni? Kena adakan banyaklah workshop, training. Yeah. That's why this bidang aromatherapy is an endless business. It's full of possibilities and potential. Okay, kalau you memang orang yang kreatif, memang you akan dapat banyak idea macam mana anda boleh buat bisnes ni. You boleh buat macam-macam DIY produk yang saya ceritakan tadi, atau you nak simple aja, you boleh guna diffuser dan you buatlah concoction yourself. You boleh buat EO blend sendiri. So kan, a lot of things that you can do with essential oil. Okay, so I rasa saya nak jumpa tetamu istimewa kita pada malam ini. Kita nak jumpa Encik Yusri. Yusri, saya nak tee up dia sedikit lah. Saya memang selalu tengok muka Yusri dekat Facebook. Dia memang aktif promotekan essential oil dan dia juga one of the youngest ya EO seller in Malaysia. Ya, ramai yang apa ni makcik-makcik, pakcik-pakcik. Tapi Yusri ni he stands out lah from the crowd. I see him because he is young, he is active, he is energetic and he is very creative. Dia buat macam-macam. Dia buat mask sendiri, dia buat lotion sendiri, macam-macam dia buat. Kita dengar lebih daripada Yusri ya. Okay. Okay, terima kasih Felicia. Nervous lah, really berasa. First time jumpa dengan orang-orang yang hebat ni, lepas tu dengan
tim lain kan yang saya tak kenal. Sebenarnya ramai yang saya tak kenal. Okey. Um, Tadi dah dengar kita panjang lebar pasal essential oil, tiap botol, tiap apa tu aroma yang kita ada tu kita dah tahu kan. Sebelum saya nak sharekan saya punya pengalaman tentang saya menggunakan essential oil ni, boleh tak saya nak tanya sikit, siapa yang masih belum ada lagi essential oil, setiap essential oil ke-5 kita punya essential oil ni, siapa yang belum ada boleh tulis tak belum? Saya nak tengok dulu. Sebab hari ni yang anda join kita punya saya belum Wan Shida, lepas tu kena ada Afifah pun belum lagi, orang-orang macam ni yang saya nak tahu sebenarnya belum ada, ramai sebenarnya belum ada. So malam ni korang memang sangat beruntung join kita punya live, kita punya training ni, sebab kita ada kita ada promotion yang sangat best tau untuk malam ni. So jadi yang belum ada mesti kena ada, sebab kita nak kalau boleh secepat mungkin kita boleh apply kita punya essential oil dekat kehidupan seharian kita. Okey. Macam mana yang Miss Felicia cakap, saya memang sangat sukakan essential oil kita ni, sebab saya kenal TrueSense ni sejak daripada tahun 2019, sejak dia mula diperkenalkan lagi masa dekat Jubilee. Tapi sebenarnya sebelum tu saya dah berangan tau. Saya memang berminat dengan essential oil, dan saya dah mula belajar tentang essential oil dengan jenama yang lain, dan saya baru nak beli dia orang punya essential oil, tiba-tiba Tupperware keluarkan pula essential oil sendiri di bawah jenama TrueSense. So saya terus beli tanpa rasa ragu-ragu, tanpa rasa rasa lain. Saya terus je ambil ketiga-tiga kita punya essential oil yang mula-mula diperkenalkan tu. So pada mulanya memang saya minat essential oil saya ni, saya jatuh cinta dengan kita punya peppermint. So macam peppermint ni memang saya ada 2-3 botol dekat saya punya rumah, memang saya akan gunakan every day. So masa permulaan saya gunakan essential oil ni untuk merawat saya punya sakit kepala saya. Itu memang saya rasa tu testimoni saya yang saya rasa sangat berkesan. Lepas saya menggunakan essential oil ni daripada tahun 2009 sampai tahun 2021 ni, saya tak pernah lagi makan Panadol. Tapi saya tak kata yang essential oil ni dia merawat saya punya sakit kepala. Kalau betul sakit-sakit sangat, kena ambil ubat juga. So saya menggunakan essential oil ni sebelum sakit kepala saya melarat. So jadi dia sangat melegakan, memang sangat membantu saya dikala saya memang tak ada Panadol dekat saya punya bag masa mula-mula dulu. So jadi bila sekarang saya dah free daripada Panadol, free daripada paracetamol, saya hanya menggunakan peppermint sahaja. So peppermint ni juga selain daripada saya gunakan untuk sakit kepala, saya memang tak ada masa nak buat blend benda ni semua. Kadang-kadang saya akan buat juga dalam botol roll on ni untuk memudahkan saya. Tapi kadang-kadang saya pun tak bawa benda ni, saya akan simpan saya punya peppermint ni memang dalam bag saya. So bila saya sakit kepala, saya terus je hidu. Saya terus je hidu daripada botol, ataupun saya taruh titis dekat tapak tangan, dan saya akan rub, inhale. Dan lebih daripada ada dekat ni, saya akan sapu sikit dekat leher saya supaya dia rasa lebih segar, lebih nyaman, dan kesannya lebih cepat untuk kita rasa lega dari sakit kepala. Benda ni memang anda semua memang kena cuba, sebab tapi jangan kata anda dah migraine teruk, anda still nak stick pada peppermint, pada essential oil. Jangan. Kita perlukan juga nasihat daripada doktor kalau kita betul-betul sakit. Ini untuk yang kita baru mula nak rasa nak sakit, kita cuba dulu, ikhtiar dulu dengan peppermint. So selain daripada tu kan, saya gunakan peppermint ni juga untuk saya punya masalah kulit kepala saya. Saya ada masalah kelimomo. So jadi saya pernah tanya dengan Miss Felicia macam mana saya nak gunakan peppermint dekat shampoo saya. So jadi saya gunakan shampoo biasa, shampoo yang tak ada mint. Sebab kalau kita gunakan shampoo yang ada mint, memang mint tu bukannya datang daripada natural thing tau. Dia datang daripada kita punya chemical, daripada bahan-bahan sintetik. So jadi saya akan menggunakan shampoo yang biasa, yang kita gunakan selalu, dan saya akan letakkan setitis saja peppermint dengan 3 pump shampoo dia. Dan benda ni anda pakai dan anda dapat rasa segar dia tu memang sangat-sangat luar biasa.
Tapi kita jangan sampai kena mata. Kalau kena mata habislah. Memang menjeritlah dalam bilik air tu nanti. So jadi anda boleh cuba esok ke ataupun esok pagi ataupun balik kerja lah. Selalu balik kerja kan kita stres kan, sakit kepala apa semua kan. Kita cuba pakaikan shampoo dengan 1 titis essential oil peppermint. So benda ni anda boleh buat setiap kali anda gunakan shampoo. Okay, ini untuk peppermint lah yang saya selalu gunakan. So benda ni, 2 benda yang saya selalu gunakan lah untuk peppermint, shampoo dengan masalah sakit kepala saya. So kedua yang saya sangat suka adalah eucalyptus ni. Mungkin benda apa yang saya cakap ni sama macam Miss Felicia cakap, tapi saya terangkan apa yang saya guna saja. Ada yang saya tak buat juga sebab saya bukan rajin sangat pun. So jadi untuk peppermint, untuk eucalyptus, saya memang everyday akan gunakan mask saya dengan eucalyptus. Memang tak pernah miss sebab dia akan rasakan pagi kita tu rasa lebih segar, lebih tenang, rasa lebih sedap untuk kita mulakan pagi kita dengan eucalyptus. Anda kena cuba benda ni. Jangan kena cuba, start daripada esok mesti kena cuba taruh 1 eucalyptus dekat kita punya face mask. Memang ada orang kata best gunakan peppermint. Saya suka untuk inhale peppermint, tapi saya tak suka untuk letak dekat face mask kita sebab dia akan rasa sakit dekat kita punya pipi. Sebab kita punya face mask ni betul-betul kalau kita tutup, dia kena kat pipi kita. Kita taruh kat tepi mana pun akan kena kat pipi juga. So kita akan rasa pedih. So siapa yang nak gunakan peppermint dekat kita punya face mask ni, saya cadangkan anda dapatkan 1 Tupperware macam ni ataupun yang panjang sikit. Letakkan kita punya 2-3 keping face mask ni dekat dalam kita punya Tupperware, and then letakkan 2 titis ataupun 3 titis peppermint dekat cotton bud. Letak sekali dalam kita punya Tupperware ni. So besok pagi anda boleh pakai dah. Jadi benda tu tak akan melekat dekat EO kita tak akan melekat direct dekat kita punya face mask. Ni kita boleh dapat rasa peppermint tu dengan lebih selamat. Itu cara saya kalau saya nak gunakan peppermint dekat face mask lah. Tapi saya jarang gunakan peppermint, saya akan gunakan eucalyptus ataupun citrus boost lah, tengok kita punya mood pada pagi tu kan. So itu eucalyptus. Selain daripada tu eucalyptus juga, ini yang best ni yang saya baru belajar daripada Miss Felicia, adalah saya gunakan untuk rawatan steam tu. Memang sangat best. Betul saya cakap, anda kena cuba. Dia bukannya saja untuk melancarkan peredaran nafas kita ataupun peredaran melancarkan pernafasan kita. Dia juga boleh merawat kulit kita juga. Sebab masa saya buat tu, saya ada jerawat 1 kat sini Lepas saya buat 2 kali je, sekali je saya buat, jerawat tu besoknya dah tak ada dah hilang dah kecil dari jerawat tu. Dan dia boleh membersihkan kulit kita juga. So selain daripada tu, kita boleh letakkan juga masa kita buat rawatan wap tu, kita boleh letakkan juga kita punya rose geranium. Sebab rose geranium sangat bagus untuk kulit. Selain daripada kita dapat lancarkan pernafasan kita, dapat buang semua kotoran-kotoran dalam pernafasan kita ni, kita juga dapat membersihkan muka kita daripada bakteria yang daripada inilah eucalyptus ni boleh menghapuskan bakteria dekat muka. Selain daripada tu, rose geranium dapat meresap masuk ke dalam kita punya kulit dan dapat manfaat daripada rose geranium. So jadi kalau kita tahu manfaat setiap essential oil kita tahu apa kita nak buat dengan kita punya essential oil tu. Tu yang penting. First kali kita kena tahu ilmu essential oil ni. Apa manfaat dia, apa yang dia boleh bagi kat kita dan apa yang kita kena buat. So jadi kita akan boleh buat apa saja dengan essential oil macam mana yang Miss Felicia cakap tadi lah. Itu kalau saya gunakan eucalyptus dan juga lavender. Okay, lavender ni saya tak ada diffuser dekat saya sebab saya tinggal Pindah-Randa. So jadi sekejap ada dekat Penang, sekejap ada dekat Johor, sekejap dekat KL. So jadi saya susah nak bawa siapa yang diffuser. So jadi saya akan buat satu semburan tilam saya. Macam tadi yang cakap tadi, untuk saya sembur dekat tilam, katil dan bantal saya supaya dia dapat 2 kelebihan kat situ. Satu, kita dapat sanitize kita punya tilam, kita punya bantal.
Yang kedua, kita dapat kesegaran masa nak tidur tu. So jadi kita tak payah pasang diffuser, kita just gunakan lavender dengan spray botol ni, then kita sebelum tidur tu kita dah dapat dah rasa kesegaran lavender tu. Sebab kalau kita nak pakai diffuser selalu nak kena ada diffuser lah kan. Sebab macam saya tak ada diffuser. Kalau katakan kalau kita pergi outstation, pergi hotel ke, pergi homestay ke, takkan kita nak usung diffuser tu kan. So jadi kita pakai je cara yang mudah dengan cara berkesan. So kita dapat sanitize kita punya tempat tidur kita. Selain daripada tu kita dapat tidur yang lena. So jadi memang sangat bagus lavender ni dengan cara menggunakan spray. Selain daripada tu, okey, spray ni juga kita tak payah, kita boleh gunakan juga untuk kita halau nyamuk sebenarnya. Sebab serangga ni dia sangat tak suka bau lavender ni. Dia macam dia akan menjauhi bau lavender ni selain daripada lemongrass. Okey. So tapi yang ini kita boleh gunakan untuk anak-anak kita. So macam kalau anak-anak kita nak pergi main ke dekat rumah mainan ataupun kat luar rumah kan, kita nak pastikan dia terhindar daripada gigitan nyamuk, kita boleh spraykan bajuhan lavender ni dekat baju mereka supaya serangga-serangga tak dekat dengan anak-anak kita. So jadi satu bancuhan kita boleh gunakan dekat banyak benda sebenarnya. So sebab tu kalau kata botol besar yang 100 ml tu still boleh guna dalam masa 2 minggu pun boleh habis sebenarnya. Okay. Itu lavender. Saya sekejap je. Saya nak sharekan benda-benda yang simple saja sebenarnya yang saya gunakan hari-hari dan tak terlalu orang kata susah lah dengan essential oil ni banyak sangat banyak sangat bancuhan sampai tak boleh nak ingat. Tapi sebenarnya kalau kita gunakan hari-hari, kita tahu cara guna dia, benda tu sangat mudah sebenarnya. Okey, saya nak sharekan pasal lemongrass. Okay, lemongrass pun saya akan buatkan satu bancuhan macam ni. Saya akan buat yang pekat sikit. Kalau kata tadi 30 titis untuk 100 ml, tapi kalau yang botol kecil macam ni 30 ml, saya taruhkan 9 hingga 10 titis dia di lemongrass untuk saya gunakan. Saya sembur dekat permukaan tabletop saya sebelum, terutamanya kalau kita pergi makan kat luar lah, kedai-kedai warung-warung, walaupun sekarang tak boleh kan. So jadi kita pergi dekat kedai, of course akan ada lalat ni kan. So, jadi kita boleh gunakan semburan lemongrass ni sebelum makanan kita sampai. Kita siap-siap bila kita sanitize kita punya tabletop tu dengan bantuan lemongrass ni. Selain daripada tu kita boleh juga menghalau serangga macam mana saya cakap tadi tu kan. So, jadi satu bancuhan tu kita boleh gunakan banyak benda sebenarnya. Jangan kita kata stick, aku nak hari-hari nak halau serangga kan, mana boleh habis satu botol ni. So kita jangan pening-pening, jangan rasa terbeban dengan benda tu. Satu bancuhan kita boleh gunakan banyak benda. Itu kita kena tukar sikit mindset kita. Okay, itu lavender. Itu lemongrass yang saya gunakan. Selain daripada tu, rose geranium. Rose geranium ni saya gunakan memang betul lah. Memang bagus untuk kulit, untuk untuk kita punya kulit lah, memang kulit lah yang saya gunakan. Jadi saya akan buat cream malam menggunakan rose geranium macam mana yang tadi saya cakap, memang saya gunakan. Cuma kadang-kadang tu tak rajin bila dah hati saya tak buat kan, dia on off tu. Jadi saya akan buat cara yang paling mudah yang saya boleh gunakan. So saya gunakan juga spray ni untuk saya buat face mist saya. So saya suka benda-benda yang mudah tau. Kalau anda rasa benda tu menyusahkan anda, jangan buat. Dan jangan tak ambil langsung. Kita buat cara yang lain yang lagi mudah dan anda rasa anda enjoy untuk nak gunakan dia. So, jadi kita gunakan ni sebagai face mist kita. Dengan bancuhan, nanti dia bagi tahu siapa saya ingat dah bancuhan dia. Kalau misalnya saya cakap bancuhan face mist berapa ya? Untuk buat face mist. Suara Yus macam tak berapa jelas ya, suara Yus. Ya ke? Yang macam ni. Tak jelas ke? Itu macam kuat tu tak? Suara dia pecah. Ada satu soalan yang tanya botol spray memang kena gelap ke? Oh ya. Atau gelap dan kaca? Ya, kena gelap. Ya, sebab essential oil ni dia memang sensitif terhadap cahaya matahari. So kalau anda letak bawah cahaya matahari memang dia cepat oxidize, dia akan cepat luput lah. So kena letak dalam tempat yang sejuk. Sebab tu essential oil kita pun dalam bekas yang gelap memang macam ni. So kalau habis kita punya essential oil jangan buang.
boleh gunakan lagi untuk kita punya next dilute yang kita nak buat macam yang urut ke apa ke, boleh gunakan benda ni. So jangan buang tau. Okay. So lagi satu yang saya nak ceritakan tentang rose geranium yang saya buat untuk sekarang jelas tak suara saya? Ke sangkut-sangkut juga? Jelas Okay. Yang saya gunakan untuk rawatan muka macam face mask ke, saya nak gunakan buat face mask, ada yang suka letak peppermint. Tapi peppermint ni saya sangat berhati-hati kalau saya nak taruh kat muka sebab dia sangat sejuk. Sangat sejuk. Kalau tak tahan dia rasa macam merimaskan. So saya akan gunakan botol yang kecil yang macam ni. Yang kita ada sampel botol yang macam ni. So botol ni satu titis dia sama dengan setengah bukan. Satu titis ni sama dengan dua titis yang ni. Bukan. Sekejap. Dua titis dari mini botol tu. Ya, satu titis ni sama dengan dua titis yang ni. So jadi kita letak satu titis ni pun dah cukup dah untuk kita buat untuk rawatan muka kita. So dia punya cool dia tu kita boleh accept lagi pada saya lah. Kalau yang jenis kulit-kulit tebal tu mungkin boleh lah kot satu titis. So kita kesimpulannya saya nak cakap kat sini, sebelum kita gunakan essential oil, kita cari dulu ilmu tentang essential oil ni, and then kita tahu apa yang boleh buat, apa yang tak boleh buat, dan kita boleh pelbagaikan cara penggunaan dia. Jangan terlalu stick pada aku nak buat face mask mesti kena ada ni saja, satu biji, satu benda saja. Kalau kita rasa kita nak ada efek yang cool, kita tahu peppermint. Kita ada efek untuk pencerahan, kita boleh taruh citrus boost. Tapi citrus boost kita kena tahu, tak boleh kena dengan cahaya matahari. So jadi ilmu macam tu kita kena tahu. So janganlah kita gunakan citrus boost untuk buat krim siang kita. Gunakan citrus boost untuk buat krim malam sahaja. So ilmu macam tu. Ada banyak soalan yang kena jawab tapi ya ke? Saya tak baca. Sebab sini dia dia 1 jam saja. So memang ada banyak resepi kena share dan tidak sempat ya. Ada banyak soalan juga tadi saya rasa ya. Saya pun tak sempat nak check chat group tu. So saya rasa sekarang kita nak buka Q&A ke atau kita nak terus pergi ke promosi malam ini? Q&A. Kita buat Q&A lah. Kita buka 5 minit Q&A. Kalau anda rasa ada soalan yang nak tanya, tanya sekarang ya. Kalau tak tanya memang malam ni tak boleh tidur nanti. Okay. Kami sempat kongsikan kami sempat terima 3 soalan. Yang pertama, Miss Felicia, apa EO yang sesuai untuk rumah yang ada kucing? Miau. Yang ada kucing. It really depends lah. Macam kucing yang jenis saya tahu jenis bandar. Jenis bandar punya kucing memang dia tidak akan suka ke semua essential oil. Jenis bandar. Kalau jenis kampung, kadang-kadang diorang boleh terima lavender. Kadang-kadang boleh lemongrass. So terpulanglah di mana di mana kucing tu berada. Saya takut kucing tu tak balik rumah dah lepas ni. Okey, baik. Soalan yang kedua. Kalau ada budak kecil umur 7 tahun tapi dia ada asma, sesuai tak untuk guna itu dan apa itu yang sesuai? Sorry, saya tak dengar soalan. Okay. Macam putus-putus. Kalau kanak-kanak dia ada eczema. Eczema, penyakit kulit. So ada ke EO yang sesuai untuk digunakan? Sama ada krim pelembab kot dalam ni. Sebab dia untuk kanak-kanak ya, kanak-kanak 7 tahun kan. Tahun 7 tahun boleh guna untuk eczema paling baik lavender, peppermint dengan eucalyptus. Campuran ketiga-tiga essential oil ni. Dalam kalau ada, you boleh buat lotion yang saya terangkan tadi, base yang sama, 2 sudu aloe vera, 20 hingga 30 titik carry oil. Lepas tu you letak untuk kanak-kanak baik kita guna 4 hingga 5 titik ya. 4 hingga 5 titik jumlah. Lepas tu macam ada banyak gangguan ya. Okey, lepas tu anda letak macam saya akan rasa 3 titik lavender,
1 titik eucalyptus, 1 titik peppermint. Kanak-kanak kadang-kadang kalau kita letak terlalu banyak peppermint, dia akan rasa pedas. Cuba gunakan 1 titik dah cukup untuk kulit kanak-kanak. Ya, peppermint. Ya, itu untuk masalah kulit ada eczema, for example. Kan eczema dia sangat gatal kan. Biasanya kulit dia sangat kering. Macam dia ada dia selalu, kalau dia selalu dia selalu what do you call that, scratch ya, dia akan senang luka. So kalau you letak lotion ni, dia memang kasih dia moisturize, dia tak akan selalu scratch tempat tu. Baik, kita ada EPD Mama dalam ni. Mama ada soalan nak tanya. Ada banyak ada soalan ditanya tu. Kalau Felicia boleh jawab semua tu, memang jawab semua soalan Mama. Okey, soalan last tadi ada siapa-siapa Last nak one. tanya tak? Boleh buka mic anda. Silakan sebelum kita. Silakan. Ada 1, kebiasaan untuk guna diffuser berapa titik EO diperlukan. Dalam diffuser ni memang kalau macam dekat dengan kita, selalunya saya guna 5 titik. Ya, 5 hingga 6 titik lah. Jangan lebih 8 titik. Kalau you letak jauh daripada anda, you boleh letak hingga 10 titik. Then you biarkan dia run sepanjang hari. Kalau dekat macam ni, memang saya selalu guna eucalyptus. Masa saya ada hidung saya sumbat, saya memang letak macam ni saja. Saya terus buat kerja. Sebab dia punya mode memang slow diffusing mode. Dia tak kuat sangat. Dia bukan macam diffuser yang lain, dia berkepuk-kepuk ya asap dia, tapi kita punya slow diffusing. Dia tak kuat sangat. So this is one of our USP lah, USP of our diffuser. Selain daripada itu, you boleh tukar jadi mode yang lain pula. Tengok tak dia sekarang dia punya mode dah jadi romantic punya mode. Ni kita panggil lava pot mode. So sekarang saya pasang kipas, memang you nampak dia punya asap lari-lari, tapi kalau you tak ada kipas, dia akan flow down. Dia macam volcanic lava lah, memang sangat therapeutic kepada mata kita. So saya ada 1 tips ya. Sekarang Valentine's Day, dah nak sampai ya. So you boleh diffuse ya. 4 titik rose geranium dengan 4 titik lavender di dalam bilik tidur anda. Untuk pasangan suami isteri memang kena cuba. You boleh mengeratkan hubungan silaturahim, memang boleh cuba. Then husband, you can surprise your husband. Wow, dia masuk bilik tidur saja, wow wanginya. Rose geranium memang sangat romantik. Suasana dia. Okay, boleh try lah. Okay, Jap, Ana nak mencelah sikit. Okay, soalan macam ni. Apa beza essential oil Tupperware dengan YL punya? Apa yang jawapan paling tepat kita nak jawab? Okay, of course bezanya kita ada halal certificate. Kita ditanggung halal. Dia orang punya tiada halal. Itu satu yang paling penting lah yang boleh membezakan jenama kita. Yang soalan yang kedua, of course kita tengok harga. Kita punya harga memang mampu milik sangat. Mampu milik. Kita bukan jual jenama, kita memang jual kualiti produk tu. So harga dia memang kita sengaja kita nak turunkan harga sampai dia lebih murah daripada yang living. Maksudnya kita tak untung banyak syarikat. Kita turunkan harga supaya dia jadi kompetitif dengan brand-brand yang lain. Tapi kualiti dia sama saja. Macam lavender memang ada ramai yang dari grup yang lain lah, ada beberapa testimonial lavender, dia suka kita punya lavender daripada yang living punya. Sebab yang living punya dia terlalu
dia terlalu sweet sampai dia macam artificial. Dia memang rasa dia tak macam natural lah, tapi kita memang sangat fresh dan dia memang baunya lebih like natural. Of course ini sangat subjektif lah, tapi ramai Young Living punya dia tukar, dia switch jadi pengguna kita pula. Ada ramai. Okay. Okay, puas ke malam ni? Rasa macam banyak lagi soalan kan? Kalau rasa nak, boleh type nak. Dan I think sesiapa yang hadir pada malam ini ya, you akan dapat satu package yang cukup eksklusif untuk anda semua. Satu orang boleh beli maksimum 3 set yang 399 tu. You dapat 5 EO yang saya jelaskan tadi, 5. Tambah lagi 2 botol carrier oil. Lepas tu you dapat lagi free gift Tupperware Easy Keeper pink color punya. Semua dalam harga 399. Tapi kalau anda member, you dapat 299.25. You save over 30%. Memang gila. I would say it's really a very best deal of today. Untuk orang yang hadir hari ini, malam ni. Yang tak hadir, sorry, tak boleh beli. Ya, cikgu kena catatkan nama ya, sesiapa yang hadir. Baik, nak tunjuk slide. Anda nampak tak slide? Nampak. Okey, inilah promosi yang Miss Felicia cakap. Daripada HQ untuk package promosi sempena anda yang join meeting malam ini. Okey, total minyak EO ada 5 tambah 2. 2 carrier oil. Okay, less 30%. Kalau anda member, less lagi 25%. So harga bayar untuk 7 botol minyak ini hanya RM299.25 sahaja. Itu poin yang pertama, penjimatan yang sangat-sangat. Yang kedua, anda adalah konsultan, anda layak dapat 5% consumable bonus daripada package ini. Cashback lah kiranya kan? Cashback. Yes. Extra commission ni dalam RM14.96 kalau you beli satu set. Okey, setiap peserta layak maksimum 3 sahaja. 3 set sahaja. Okey, sempena training ini juga terima kasih kepada support anda untuk semua ECS Open. Okey. Kita ada 170 peserta. Lebih lah 170. Yes. Sesiapa, tapi ini open hanya untuk esok sahaja. Kenapa esok? Sebab gaji kerajaan masuk esok sempena Raya Cina. So siapa yang rebut peluang ni, cross 3 set, anda layak dapat 1 biji Big Wonder set ini daripada ECS. Okay. Memang package ini boleh beli kat ECS saja, tak boleh beli kat tempat lain sebab ini training ECS buat. So thank you kepada HQ, kepada Felicia offer. Memang khas untuk ECS saja. You takkan jumpa package ni dekat BC-BC yang lain. So kalau anda attend workshop ni, anda dapatlah. Dan kalau anda nak buat workshop yang serupa macam malam ini, you boleh contact cikgu, untuk apply workshop yang sama dan anda boleh jual lebih banyak lagi set yang sangat berbaloi-baloi ini. Boleh buat workshop yang sama lah. You invite peserta join dan setiap orang dia layak beli 3 set. 1 set you beli untuk sendiri dan 2 set you jual, you dapat commission. Kan? Yes. This is how we build business lah. Sebab dah penjimatan 30% dia punya discount dan you member less lagi 25%. So sebenarnya totally ni kita dapat less 55% kerana anda hadir khusus ini. Siapa-siapa yang belum ada, saya menggalakkan, saya harap you all rebut peluang untuk beli 1 set untuk diri sendiri. Sebab EO ni you kena guna baru you
selesa boleh promote. USD. Use, sharing dan demo. Thank you kepada penceramah jemputan kita, kepada Miss Felicia dan juga Yusri. Saya rasa tak puas lagi nak dengar Yusri punya demo ni. InsyaAllah kita akan sesi. Resepi daripada Miss Felicia pun banyak lagi dia nak kongsi. Saya pun tak puas hati. Saya nak belajar buat masa terlalu singkat. Rasa sekejap je dah 2 jam. Rasa macam memang best. So kalau sambutan ada, insyaAllah kita akan buat benda ni mungkin 3 bulan sekali. Untuk anda menjadi pakar, jom kita bangkit menjadi promoter essential oil kita. Betul. Kalau Yusri boleh, anda semua pun boleh kan? Ya, mesti semua orang boleh punya. Okay. Terima kasih kepada semua. Thank you sangat-sangat atas sambutan seramai 170 orang tadi. Mama nak bagi anda semua. Mama nak bagi ucapan penutup sikit ke? Saya rasa berbesar hati EPD saya join. This is so far the biggest group that I have attended so far. Thank you. Memang biggest. Tahniah semua. Tahniah semua. Okay, thank you very much Felicia untuk ilmu malam ni. Thank you very much Yusri sharing. Sangat membantu, berguna. Sebenarnya saya sendiri tak banyak ilmu lagi pasal essential oil, sebab tu join malam ni. So tak kisahlah kita di level macam mana pun, sebab kita nak belajar kan. Okay, tahniah kepada terima kasih kepada Wahyuni dan Syafiq anjurkan training essential oil ni. InsyaAllah nanti Mama akan plan untuk EMS pula. Okay, nanti kita lagi. Okay, thank you thank you so much. Thank you. Thank you Felicia. Thank you. Okay, kita jumpa lagi ya. Okay, bye-bye. Harap semua belilah set tu. Yes, beli jangan tak beli. Okay. Tak beli rugi. Ya, betul. Malam ni boleh try guna. Gini kita tiga. Okay, bye. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kak Yuni, terima kasih Abang Syafiq. Terima kasih semua. Terima kasih untuk ilmu malam ni. Barisan Ezek, Kak Fifa, Anor, Somchai, Kak Norin, Mira dan semua anda yang berebut peluang.